Hai, nama saya Nak Arisa. Ni abang saya, tak nampak muka dia. Nama dia Daniel Zafwa ataupun panggil Daniel. Okey, kita mulakan slime. Bahan dia gam, sabun dinamo, tunjuklah. gam, sprinkle, Tak letak pun tak apa. dinamo, Sabun dinamo. apa dia? Minyak rambut. Baby oil. Baby oil. Minyak rambut, baby oil. Okay. Sekarang kita bubuhkan gam dulu. Tak. Okay. Kita buka bang. Cara buka. Okay, sabun ni. Dia tak sampai habis tau. Abang dia tak sampai habis tau. Tak sampai habis. Saya beri 3 tapi kakak saya tak nak buat. Kita elakkan. Oh, patutlah. Kita elakkan sudu dia dulu. Elak. Okay, letak. Kita elak. Sampai habis tau. Satu abang saya pakai kacamata. Sampai habis. Sampai habis letak. Okay, air pun sebenarnya perlu tapi tak letak tak apa kot. Okay. Lepas Air tu tak perlu kita kan. kacau dulu. Yes. Kacau. Cepat. Biar je dah. Kacau. Kacau. Lepas tu kita letak Dinamo. satu sudu kan. Okay, share dulu. Okay, tunjuk kat dia orang. Ni. Okay, satu Tak. sudu letak. Sudah letak. Lepas tu dia tak sprinkles. Sabar dulu, kita kacau sikit. Kacau sikit. Kacau. Nanti dia jadilah. Nampak nak jadi dah. Ada ni. Nampak nak jadi dah. Tahu, saya ada 2. Dan jadi. Tengok. Nak jadi dah. Tengok. Nak jadi Sekejap je, dah. tapi kena Lepas letak tu air. kita buat sprinkle. Sekejap, letak. Sabar. Letak ada lagi. Okay, kita kacau. Okay, supaya jadi. Kalau nak letak pewarna makanan pun boleh. Saya tak letak pewarna makanan sebab tak ada kat kedai tu. Okay, kena letak air. Isya, ambil air sikit. Tak pun baby oil. Okay, ambil ni. Sprinkle. Kalau tak nak ada. Okay. Okay, lepas Ni. lepas tu nanti kita kasi. Ada lagi, kita rabuk. Okay, Tak tahu macam mana nak buka. Saya tak nak buka. okay, letak sikit je. Tak habis pun boleh. Okay, Teacher tak boleh buka. Buka. kacau dulu. Saya punya nak jadi dah. Tadi abang punya tak jadi. Sebab dia beli gam lain. Bukan gam ni ya. Saya ada Kena guna gam ni. Jangan guna gam lain. Kalau gam lain, kalau boleh jadi, tak tahu. Nah. Mana? Okay, kita kacau. Tengok tadi. Saya kacau. Okay, ready dulu. Tak dah habis pun. Sikit je. Apa dia buat habis? Macam belum habis lah. Tunggu habis je. Nanti nampak sikit warna dia. Nanti baru. Kalau letak makanan, warna makanan pun boleh. Macam banyak. Habis tangan saya. Aduh. Woi, nak jadi dah. Okey, tu bahan dia. Kalau tak nak menekik, dubu baby oil.
Okay, sekejap je kalau tak keluar air. Dubai pun kita orang tak ada yang Tak kasi sikit. warna makanan. Lepas tu kita orang tak nak dubur air lah. Boleh je bubuh air. Sprinkles. Sprinkles. Nanti kita tu. Ui. Geledek. Okay, kita letak mana tu baby oil. Baby oil. Tak sini je. Okay, sabar-sabar. Jangan. Nak bakit. Okay. Tak baby oil sikit. Okay, satu sudu. Okay, saya pun nak letak baby oil. Wih, Setengah sudu pun boleh. Okay, saya tak nak Tak letak nak kat habis. sebu. Sabar, awak nak masukkan. Okay dah. Saya tak nak letak habis. Sebab yang ni minyak rambut. Wah, nak jadi. Abang saya tengah pergi mana tak? Subscribe. Tunggu dari Syah, tunggu. Subscribe. Sila. Okay, kacau. Kacau lagi. Yang ni yang dulu punya jadi. Ini. Tengok Ni. Saya pun jadi yang tu Bukan kabang. dulu, tengok. Tengok, saya tak boleh tak jatuh pun. Abang saya. Yang tu bukan abang saya buat Yang tu kakak saya buat. Lekit tangan saya. Saya kena dubur baby oil. Kalau letak baby oil banyak atau air banyak. Ataupun dynamo Tak banyak, tahu semua dah jadi macam ke. Jadi tapi cair sikit. Uh. Yang ni jadi sangat. Ni Okay. tengok. Ni jadi. Saya dah punya rambut. Okay, jom Kita kacau saya rasa kena dubur tu. Yang ni saya buat sendiri. Yang tu kakak saya buat. Kamu saya buat. Yang ni kakak saya buat. Okay. Sekejap. Saya rasa Rasa kalau letak banyak sangat kakak tak jadi. Tapi gam kalau guna gam ni memang jadi. saya kena Cepat. dubur ni. Letak dynamo. Saya nak letak dubur gam dua. ni. Lepas tu jadi. Uish, tumpah. Okay, kita tengok. Ya. Okay, nanti kalau komen siapa lagi cantik. Jangan ikut orang lain. Komen ni, komen. 300, 400, Like. 500, 100, 1000. Like. Okay. Okay, dah nak jadi. Saya pun. Ajar jadi. Oh, jadi. Itu tengok ni. Ha. Saya macam lain. Tengok, nak jadi ya. Jom kita dengan tangan. Kalau dah nak jadi Tangan. macam nak kacau tu keras sikit. Apa dia? Makan nasi. Letak kita. Dubuh lah yang ni. Baby oil banyak. Baby oil tak payah bubuh banyak sangat. Nanti tak jadi. Ya. Okay, bubuh sikit je. Kalau tak Saya ada baby oil, kalau- boleh juga kot. Jangan bagi sabun lain. Nanti cair tau. Jangan kalau dubur tak. sabun lain kadang tak jadi. Sekejap, saya nampak ada orang dubur tangan liat. Lepas tu jadi. Ya Allah. Fikir dah kepala otak dia. Apa ni? Tong. Okay, tengok ni. Saya punya nak jadi dah. Kat bawah ni. Ni. Ui. Tengok, saya punya dah habis dah. Dia punya tak habis lagi. Sedap lekit. Besar. Okay. Serius sikit. Jangan bubuh banyak sangat baby oil nanti tak jadi.
Nanti cair sangat. Saya yang ni saya punya boleh saya ambil. Ya. Tapi kalau guna gami garanti jadi. Jadi. Kita dalam gami. Ming Yuan. Anyone. Okey, dah. Sabar. Belum lagi, belum lagi. Tunggu, kita skip jap. Tahu. Okay. Tengok dah jadi dah. Tapi tak ada. Macam kuisi. Ya. Kita orang dulu kita orang tak pandai lah. Dulu kita orang kecil tak ada sama dynamo. Tak ada gam yang Kalau ni. tak ada sampun dynamo tak tahu jadi ke tak rasa. Tak jadi oi. Sebab waktu tu kita orang buat tak jadi. Okay, tengok ni. Dengan tak ada gam ni. Dia kalau nak tengok jadi tak tengok. Saya dia tak pewarna lain. dia Patut tak jadi. cair. Tengok. Tak cair. Tak cair. Dynamo ni korang kena beli tau. Tapi kalau dia letak dynamo jangan bawa pula, bahaya. Okay, letak. Macam saya kata. Saya letak sikit. Letak Tak. Letak sikit dynamo ni. awan sebab sikit lagi sikit. Saya letak dynamo ni sikit. Okey. Sikit. Ni dah jadi dah. Tengok kat tangan Yang saya. tadi tu, ni dah jadi dah, kena tunggu berapa minit ni. Lekit tangan saya. Tapi kena tunggu sikit lah. Okay, sekejap. Okay. Bye. Bye. Subscribe, like and comment. Okay, bye. Tengok tangan saya mesti. Dah jadi. Rar. Rar. Jatuh. Bye. Bye.